guys, kita dah penat seletih seharian. So kita dah makan, kita dah minum, dah jalan-jalan. Semalam dah penat, hari ni kita nak di alam spa. Kita nak rehat-rehatkan badan, kita nak rehatkan minda kita sebelum balik KL. Jom. Sauna boleh berlulur, and then kat sini ada jacuzzi untuk mandi-mandi berendam. Okay guys, kita sekarang dekat alam spa, servis mewah TikTok. So kita yang mana lalu ke Perak ni, so kita dah rasa, kena cuba juga servis guys.